Bincangkan satu topik yang saya rasa ini cukup menarik kepada kita. Mm -hmm. Kita semua, bukan para ibu saja, tetapi kita semua. Selagi kita masuk dapur, betul <laughs> dekat rumah, yep. selagi itulah kita kena dengar mengenai yeah. topik ini. Ibu ini akan kesihatan. rasa trigger sikit mm -hmm. dengan perbincangan ini. Uh, sebab dia lebih kepada macam agaknya apa jadi dekat dapur kita tu kan okey uh, kita bincangkan tentang perkakas dapur kita yang mungkin boleh mengundang masalah kesihatan yeah. uh, senduklah mungkin papan pemotong itu Kuali guna, yeah, pun yeah sponge basuh pinggan uh, kan benda-benda macam itu apa antara penjagaan yang mungkin dikhususkan kepada setiap perkakas yeah. dapur itu yang terbaik untuk kita elakkan daripada berlakunya masalah-masalah yang boleh melibatkan kesihatan ini mm, okay. right kita ada dua orang tetamu anim mm -hmm. uh, kita kena hati-hati kerana lebih kurang nama sama yeah dari universiti yang sama juga ni. Okey, kita pernah kita dulu Profesor Madya Dr Haliza Abdul Rahman merupakan dari Jabatan Kesihatan Persekitaran dan Pekerjaan, Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan UPM. Assalamualaikum Doktor. Okey. Kita Dr, okay, Dr. Dr. Haliza. Dan di sebelahnya Profesor Madya Kemis Dr Norizah Abdul Rahman, pensyarah Jabatan Kimia Fakulti Sains dan juga dari UPM juga. Ha hmm. jadi kita ada Dr Haliza dan juga Dr Norizah nama hmm. ayahnya sama. Itulah Jadi bangsa. kami takut tersalah tadi. Yang sama juga. Okey. Okay, kita bincangkan berkenaan dengan uh, perkakas dapur. Uh, uh -huh. Kita pun tak tahu kan bagaimana secakarang kita kata harga murah bolehlah beli estetik cantik beli apa saja yang kita rasa macam boleh beli kita beli tapi mm -hmm. kita tak tahu bagaimana keselamatan kita tu mm -hmm. kita nak tanya dahulu dengan doktor bagaimana sebenarnya kita perlu melihat bahawa faktor-faktor seperti keselamatan dari segi kesihatan dari segi bahan kimianya untuk kita beli perkakas dapur ni mm -hmm. okey uh, sebenarnya ya perkakas dapur ni memang kita kena teliti dululah uh, sebelum kita membeli ya Sebagai contoh kita nak lihat daripada kandungan bahan pembuatan dia uh -huh. sebagai contoh plastik ya plastik kita nampak mudah kita gunakan bekas plastik tetapi dalam plastik itu ada phthalate kita ada bisphenol A kita ada PVC mm -hmm. yang mana kalau kita salah gunakan dia contoh kalau kita panaskan makanan ya eh, dalam microwave mm -hmm. kita gunakan plastik tu pada suhu yang tinggi ketiga ketika bahan kimia tadi boleh meresap ke dalam makanan mm -hmm. dan boleh menyebabkan penyakit seperti gangguan hormon kanser dan sebagainya mm, itu yang paling kita takutkan kan apabila ianya memberi kesan terhadap masalah kesihatan uh, kita pergi kepada mungkin lebih spesifik penggunaan peralatan seperti perkakas uh, senduk dan sebagainya ada satu time tu trend semua pakai senduk silikon. Bila masak tu sebab buih-buih minyaknya kan. Okey, kesan sebab walaupun ianya satu trend, semua orang buat tapi mungkin kita terlupa sejenak tentang kesan yang mungkin boleh berlaku. Silakan doktor. Okey, uh, untuk uh, penggunaan silikon, uh, sebenarnya uh, itulah uh, macam yang doktor cakapkan tadi, pengetahuan tu perlu maksudnya kita kena faham silikon ni tahap suhunya sampai berapa dia memang boleh digunakan untuk memasak hmm. cuma dia tak boleh terlalu panas, panas. ha, -ha. Hmm. jadi sebab tu bila terlalu panas dia akan leach ataupun benda tu akan melt Oh. dan akan uh, meresap kepada itulah yang bahan-bahan lah. kalau kita menggoreng dia akan meresap ke dalam minyak mm -hmm. uh, dan sebagainyalah okey mm -hmm. uh -huh. aluminium pula macam mana hmm, sebab kita tahu kan mm -hmm. kalau kita Betul? Dia memang dibesarkan dengan macam senduk aluminium dan sebagainya uh. aluminium uh, sofa uh, ada juga uh, some issue <coughs> contohnya kalau kita uh, ada study yang buat Uh, aluminium kalau kita tengok bahan makanan tersebut mm. contohnya mm -hmm. kalau bahan makanan yang uh, lebih berasid okay. uh, dia akan uh, leach lebih tinggi berbanding dengan yang tak berasid mm -hmm. uh, oh, yeah. oh. Jadi, uh, jadi satu ataupun uh, dia tengok juga temperature yang kita guna mm -hmm. okay. untuk, uh, untuk makanan penyediaan tersebut. makanan mm. dia sebenarnya memang boleh boleh leach out Hmm. Okey, itu yang kita khawatir sebab kita sebagai suri rumah yang menjaga dapur ini tidaklah membuat kajian sebegitu detail ya, doktor ya, untuk mengetahui apa yang suhu yang boleh dipakai, boleh tak boleh dipakai kan? Okey, dari sudut persekitaran yang selamatlah untuk mengelakkan masalah-masalah lazim yang berlaku. Contoh masalah lazim, apa yang mungkin kita terlepas pandang yeah. doktor yang boleh berlaku? Okay, sebagai contoh sebenarnya ya kalau kita melibatkan um, tugasan di dapur ya terutama ibu-ibu yang melibatkan aktiviti memasak yang pertama kita mestilah kebersihan diri individu dulu lah tangan semua kita dah basuh hmm. yang kedua dari segi permukaan, ya pemukaan dapur pemukaan papan pemotong dan peralatan yang kita guna hmm. ya sebagai contoh kalau papan pemotong tu adalah lebih baik kita gunakan berbeza antara memotong daging ikan dengan sayur-sayuran atau buah-buahan oh untuk mengelakkan jangkitan silang. Oh, jangkitan silang ni maksudnya kalau kita guna papan pemotong yang sama eh kalau mm -hmm. kita guna satu papan tu untuk daging untuk ikan untuk buah dan sebagainya mikroorganisma yang berada dalam uh, bahan mentah yang seperti daging ataupun ikan yang tidak dimasak tu boleh berpindah kepada sayur mm -hmm. ataupun buah eh jika kita menggunakan papan yang sama tanpa kita bersihkan dengan cara yang betul mm -hmm. itu adalah salah satu contoh yang kedua tadi macam mm -hmm. Hanim cakap apa sponge kan mm -hmm. kita nampak sponge tu mudah eh mm -hmm. macam kita guna je berulang kali mm -hmm. Tapi satu sponge tu sebenarnya mengandungi lebih kurang 362 bakteria uh. termasuklah E. coli dan juga Salmonella mm. yang boleh menyebabkan uh, berlakunya a uh, cirit keracunan makanan dan sebagainya eh. Mm -hmm. Jadi kalau kita perhatikan, eh, kita boleh cari maklumat lah bagaimana kita boleh memastikan jangkitan tu tak berlaku. Kita boleh menukar uh, sekali setiap uh, maksudnya seminggu kita akan tukar sekali ataupun kita sterilkan kita punya sponge tu di dalam microwave ataupun air yang dipanaskan. Oh, seminggu si sekali sepatutnya kena buang. Kena buang. Kita selagi tak Kecuali lunyai. Kecuali kita sterilkan. Tak senil. lunyai sponge yeah, tu, doktor. Selagi tak ada kenduri. Uh -huh. Kenduri kan pakai minyak yang banyak. Yeah. Bau buang kan lepas tu kan. Uh -huh. Okey, kita nak tanya um, Dr doktor kita. Hmm, sekarang ini yang memperkatakan bahawa kuali teflon ni sebenarnya memberi kesan kan hmm. kepada kesihatan. Bagaimana untuk mengulas berkenaan dengan isu ini? Okey. Uh, sebenarnya untuk pol, uh, uh, pen teflon ni, teflon tu adalah jenama. Dia punya polimer dia mm -hmm. adalah poly, uh, PTFE, mm -hmm. polytetrafluoroethylene. Uh, kalau ikutkan kajian, uh, PTFE ni dia stable. Dekat, tapi dia ada certain temperature juga. Okay. <laughs> Contohnya, kita tak boleh exit 260 darjah C. Ah hmm. uh, selepas exit uh, 260 C dia akan uh, mer, uh, berasap. Hmm. Berasap over 400 uh, dia akan jadi degrade. Uh, jadinya, hmm. okay, degrade Maksudnya tu kalau nak masak kena pakai api yang kecil ke macam mana? Uh, ya, jadi hmm. uh, untuk masak gunakan teflon ni adalah menggunakan api yang kecil atau sederhana hmm. Tak boleh kita gunakan untuk wok. Mm -hmm. macam uh -huh. kita masak Boreng ya ya kan? api yang besar ah. tu tak boleh hmm. ha -ha, tak sesuai pen, tahap api tu dia bergantung juga kepada material apa yang kita yeah, pakai betul. untuk kita masak lah ya yeah, betul oh, kalau wok tu boleh lah sebab tu di, dihaskan kuali bulat uh, tu eh ini yeah, tentang betul. kuali legend kan <laughs> mama kita kuali kan memang kuali yang punggungnya dah warna gelap <laughs> macam tu kan tapi yang tu yang sedap tu uh -huh. bila masak kan kalau tak ada kuali tu dia macam hmm. tak jadi masak uh -huh. contoh lagi macam tu lagi satu saya nak, nak highlight pasal teflon ni sebabnya aa uh, PTFE ini dia polimer jadi dia uh, sensitif kepada benda-benda yang tajam. Jadinya sudip hmm. sudip uh, tak, tak boleh tak guna boleh pakai. Dan juga kita kena faham kalau kita masak contoh ayam, tulang dia tu tajam. Kadang-kadang oh. dia pun boleh menyebabkan scratch dan juga benda tu boleh rosak. Okey, okay. okay. dah cakap pasal kuali kan. <laughs> kuali. Kuali tu kuali, kuali warisan dan sebagainya. sebenarnya kuali tu berapa lama sebenarnya kita boleh pakai? Mm -hmm. Dia ada had ah ha, sepatutnya macam tadi ah. kata span sepatutnya seminggu sekali je sebab kita boleh buang. Ada had umur ha, ke? Ada had umur ke sepatutnya? Sebenarnya kalau dia dijaga dengan betul eh tidak ada a uh, calar dan sebagainya maksudnya kita guna pada suhu yang bersesuaian hmm. dan sebagainya ia boleh digunakan lama hmm. tetapi hmm. kalau kita tengok ada calar eh ada yang ter terobek atau sebagainya kita tak ada pilihan kita kena buang oh. sebab ya kalau saya ambil contoh ya kajian yang dijalankan ya sila project antara 2005 hingga 2013 mendapati ya kita jalankan lebih kurang di US ni 99000 responden. Hmm. kita tengok pendedahan tinggi kepada pfa pfoa yang menyebabkan tu menyebabkan masalah meningkatnya kanser buah pinggang kanser testis tiroid dan masalah kesuburan dan juga perkembangan janin yang tadi tu teflon tu selamat tapi kalau dia dah sin tercalar hmm. dan sebab kita kena buang. Maksudnya kuali bercalar sekali pun tak boleh pakai. Tak boleh sebab bahan yang di dalam dia dah tak ada kan. Yeah, yang rambat. kita panggil sebagai Betul. coating Betul. tu dah Betul. tak ada. Jadi dia lagi memberi interaksi yang tak baiklah. Okey, kita ada komen sikit daripada rakan kita di Facebook. Amin Nurudin katanya perkakas di dapur yang sudah rosak contohnya plastik yang dah kena panas dan macam reput berbahaya. Hmm. Dan jika perkakas dapur tak dicuci bersih setelah digunakan rasanya penyebab utama kesan pada kesihatan ya pastinya. Okay. Zina macam cakap uh, cakaplah semasa pagi saya suka guna periuk tembikar dan sudip guna penyudip kayu dan rasa selamat sehingga kini sebab periuk yang non-stick lama kelamaan akan menyebabkan satu bau yang kurang menarik. Ah, ha, kayu ya. ni macam mana eh? Ya? Selamat no. ke? <laughs> selamat. <laughs> kayu, saya sikit je mungkin doktor boleh tambah. Kayu yang saya faham, kayu okey. Mm. tak ada masalah kita gunakan kayu. Cumanya bila sampai satu tahap masa dia dia juga akan tekop. Bila yelah. terkopik, sepihan mm. tu boleh masuk dalam makanan dan mm. kita makan. Mm. Yang itu boleh menyebabkan ke mudarat kepada mm. pemakan lah. Mm. Tapi dari sudut uh, keadaan kayu tu semakin lama semakin bertukar warna kegelapan dia tidak akan menunjukkan. Aa. Keadaan tak baik. Okay, kalau kita apa? tengok kayu sebenarnya kita boleh tengok kita punya uh, uh, apa-apa pemotong tu kan. No. Oh. Uh, ada yang gunakan plastik, ada yang gunakan kayu mm -mm. ataupun sendok. Mm -mm. Paling mudah kita tengok kita buat eksperimen senang je. Kita dah sendok tu basah dengan kayu pemotong tu kita biarkan apa yang berlaku. Dia mm. akan ada mikro kan kita nampak betul tumbuh warna ya, kuning-kuning dan sebagainya ah mm -hmm. yang itu antara kesan yang mudalah kalau kita tidak menjaga ataupun membersihkan dengan betul mm -hmm. jadi bila ada mikroba dan sebagainya dia ada impak kepada kesihatanlah paling mudah adalah keracunan makanan mm -hmm. diare mm -hmm. dan sebagainya Okey, uh, itu ialah jangka masa pendek kan, kesatu hmm. yang kita khuatir tentang jangka masa panjang hmm. yang boleh menyebabkan kanser dan sebagainya kan, microwave. Microwave ni pun kadang-kadang pun uh, hmm. menjadi kerisauan juga sebab dia bermain dengan suhu. Hmm. Kita masukkan nak panaskan lauk dan sebagainya. Adakah memang uh, ini satu budaya yang kurang menjadi uh, kalau nak difokuskan kepada kesihatan. Panaskan lauk satu hal kan. Satu lagi mungkin tak mencapai suhu yang membunuh bakteria itu. Dan keadaan microwave itu sendiri, bagaimana nak merumuskan penggunaan microwave ni? Sebenarnya microwave tu kalau kita gunakan dia adalah selamatnya. Uh -huh. Kecuali kalau microwave itu mengalami kebocoran atau rosak. Uh -huh. Sebab bila kita guna microwave pada suhu yang betul dan kita panaskan dalam masa yang singkat, uh -huh. kandungan nutrisi makanan itu kekal. Okay. Dan kebanyakannya kalau kita guna microwave kita gunakan tanpa minyak uh -huh. atau hanya sedikit minyak. Mm -hmm. Jadi kalau penggunaan microwave pada cara yang betul mengikut peraturan, instruction dan sebagainya ia boleh mengurangkan risiko penyakit jantung mm -hmm. ataupun penyakit-penyakit uh, seperti ataupun obesiti okay. sebab mm. kita gunakan minyak yang sangat sikit atau tanpa minyak okay. tetapi kalau dia rosak contoh pintu dia tu kita tak boleh tutup dengan rapat mm. bila tak boleh tutup dengan rapat maksudnya uh, uh, makanan itu dipanaskan dengan tidak sepenuhnya okay. jadi bakteria tak mati yang itu yang boleh menyebabkan jangkitan seperti tadilah, mm -hmm. keradangan, mungkin juga tadi diarea keracunan makanan. Konsepnya sama seperti peti sejuk kan? Betul. Kalau pintu rosak ke, pintu tak rapat ke, masih lagi terjejas kan kualitinya. Okay. Cakap pasal peti sejuk, peti sejuk ni mungkin kita kena tahu lah kan kita tahu bahawa kebersihan peti sejuk tu adalah satu faktor yang penting juga untuk Betul? kita jaga. Betul? Seberapa kerap sebenarnya sepatutnya kita kita ni sebab kadang-kadang kita lihat peti sejuk tu selagi tak kotor, selagi tu tak basuh tapi <laughs> Senyum Macam mana Doktor? Berapa kerap Doktor? <buffet> okay, kalau kita lihat peti sejuk, eh, peti sejuk dalam dia, dia punya suhu ataupun temperature itu rendah. Tujuan dia apa? Dia tidak membunuh bakteria. Tetapi melambatkan pembiakan bakteria. Tetapi apabila uh, rosak tumpahan makanan uh, antara bahan mentah dengan yang dimasak, tidak disusun ikut sepenuhnya, uh -huh. yang itu ada kesan. Eh. Okay, sebagai contoh, ya eh, kita kena bersihkan kerap. Lah. tengok keadaan lebih baik macam uh, 3 4 hari sekali. Ya, yeah, kajian uh -huh. UUM, Universiti uh -huh. Utara Malaysia mendapati ya, tujuh 7 daripada 10 orang yang berada uh, mempunyai peti sejuk tu hanya bersihkan sekali dalam masa sebulan <laughs> daripada responden dan kajian menunjukkan ya yeah, 40% bakteria tu sebenarnya mengandungi di bahagian bawah yang kita simpan sayur ah, yang betul. tu paling banyak lah. betul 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 jadi kalau kita nak mengelakkan kesan daripada makanan tadi eh yang tercemar keracunan dan sebagainya maka kita kena pastikan dia kerak dibersihkan dan pastikan juga suhu tu adalah pada keadaan yang sesuai. Hmm. Maksudnya, kalau kita rasa dah panas atau sebagainya, mungkin kita boleh um, menambah baik ataupun apa membaiki kita punya peti hmm. senjata. Lah. Ada penyelenggaraan harus yeah, dilakukan betul. lah tu kan. Kalau nampak macam uh, sayur tu cepat betul, lebam kan? Hmm. Okey, uh, Doktor Noriza mungkin nak kongsikan rumusan kita lah untuk lebih sebagai ibu kan. Kadang-kadang hmm. tu nak berjimat dalam masa yang sama kan. Jimat <laughs> ni nombor satu lah. Nak tukar barang tu bukan senang. Kadang-kadang hmm, kita eh. pakai itu barang ada sentimental value. Hmm. Tapi Mungkin nak jentik sikit. Ha, hati para ibu supaya kesihatan ni perlu ha, diutamakan. Silakan. Ah uh, nasihat lah untuk para para ibu termasuk diri saya sendirilah sebab betul. saya pun ibu. <laughs> Jadinya kita uh, kesihatan tu nombor lah, kan. Mm. Jangan uh, duit tu kita boleh cari mm -mm. tapi once dah kena sakit ke apa-apa uh, kita actually keluar lagi banyak duit kan. Mm -mm. Jadi uh, pemilihan uh, barang yang berkualiti tu paling pentinglah. Mm -mm untuk kita dan juga keluargalah betul. Ha -ha. Okey, tu dia. Mungkin okay. doktor ada nak tambah sikit? Okey, dari segi kesihatan pula eh. Cara bahan-bahan yang kita pilih, penggunaan dan ia diselenggara tu mesti tidak fikir eh. Sebab tu sekarang kita lihat banyak pendekatan kes kanser kita tak pasti dari mana datang. Mungkin hmm. dari cara kita menggunakan peralatan, bahan yang kita pilih untuk memasak, ataupun kita tidak mengendalikan bahan itu dengan betul, mengikut prospek yang sepatutnya. Ya. Maknanya selamat dari segi piawayan kesihatan dan juga makanan. Jadi itu perkara yang kita kena ambil kira lah, betul? Okay. okay. Terima kasih banyak-banyak uh, berkongsi Dr. dengan sekalian. kami, hmm. betul. Doktor Haliza dan juga Doktor Noriza kedua duanya dari UPM berbeza fakulti berkongsi buah fikiran uh, untuk kita lebih cakna dengan keadaan di dapur terutama yeah. sekali. Ya. Jarakkan apa yang kita kongsikan ini memberi manfaat kepada kita semua. Uh, lepas ni kena kita kena ada ilmu yang luar biasa sikit lah untuk memilih alat perkakas dapur kita untuk kesihatan, untuk keselamatan juga. Baik, terima kasih diucapkan buat Profesor Madya Dr. Liza Abdul Rahman dan juga Profesor Madya Kemis Dr. Nurizah Abdul Rahman. Okey, mm -hmm. kita nak berhenti ke uh, Anem Betul, kembali selepas ini uh, untuk perkongsian yang seterusnya. Malaysia hari ini